Kali ketiga, saya suruh duduk. Duduk. Sebab? Duduk. Bentara. Arahan speaker, arahan speaker. 3 hari. Selamat bercuti. Selamat bercuti. Besut. Saya faham. Okey. Tapi dah saya faham. Juga nak bagi faham. Nak kita faham. Sebagai lawmaker, pembuat undang-undang. Yang berhormat, kalau yang berhormat faham, yang berhormat tak bangkitkan perkara tersebut. Ya? Kerana no, saya telah jelaskan. Selagi saya rasa speaker dan lain-lain tak faham. Yang berhormat. Ini maksud saya. Yang berhormat. Ini bukan perbahasan. Ini bukan perbahasan. Duduklah duduk. Besut, besut hina speaker ni. Hina dewan, hina dewan. Nak bagi faham kepada yang tak faham. Yang lain, yang lain tu sila duduk ya. Faham sangat ke besut? Duduk. Sedikit saja. Saya nak jelaskan macam ni. Duduklah, duduk. Hormat sikit. Duduk, tolong. Dia tak bawa English punya version saja. Yang berhormat. Halau besut tu speaker, halau. Halau besut tu speaker. Dengar, lawan speaker. Boleh duduk. 12. Okay. Duduk. Why no more dia? Amaran pertama, duduk. Kena layan point no more dia. Amaran kedua, duduk. Saya minta Datuk yang berhormat, kalau tak bagi tak bagilah. Kali ketiga jangan saya suruh duduk. Duduk. Sebab duduk. Bentara. Arahan speaker, arahan speaker. 3 hari. Selesaikan. Selamat bercuti. Selamat bercuti. Besut. Besut dah duduk tadi, dah duduk. Saya duduk telah buat keputusan. Saya telah bagi. Keputusan dibuat selepas saya duduk. Dia dah duduk dah tu. Macam mana ni? Yang berhormat. Saya dah duduk dah. Kenapa keputusan selepas? Sepatut keputusan semasa saya. Saya telah buat keputusan dan saya telah beri amaran 3 kali. Yang saya dah duduk pun. Saya dah duduk dah. Yang berhormat tak duduk. Keputusan semasa saya duduk. Bentara, jalankan tugas. Yang lain diamlah. Dengan izin, Nat. Sebentar. Penjelasan sedikit. 3 hari maknanya termasuk bermula besok. Bermula besok dan hari ini. Dan hari ini. Yes. 3 hari Sabtu masuk. Bermula pada hari ini. Sabtu masuk. Isnin hari pekerja. Isnin, okey. Terima kasih.